la Joa. Sapada. Yo tak akan ekor so. Mula. Eh, apa pula awak ini? Ha? Dua ekor lah, Wida. Kau tahu ini boleh muka awak. Kau muka mula-mula tu ada ikut sikit. Ni bawah ni kalau goreng saja pun sedap. Kecik. Ha, kalau sini orang panggil golek-golek. Ha. Golek jadi kok. Ni. Tanya orang. Jek pak bunga. Jek. Kemah? Macam rescue ke kau ni? Rescue pak ni boleh. Oh. Mai 2-3 hari kosong. Ya. Batu dah go. Ada. Oh. Nang.
kita hangit lang lahat. Tapos. Kaya ay dan yung milih ka. Huwag lang mo yung biya. Sikit kita boleh buat video ni tengok orang tu. Abis nak balik oh, baru nampak muka kita dah gambar ni. Dari tadi laut nak ambil muka kita. Ada. Kita duduk Sabang tadi. Hey, ni, benda ni oh. Anak mandi ke? Ada mo ayah ada mo. Ada mo dia. Oh. Kalau pok ada dia aje. Ya.
Masuk. Hello, hello. Gego embung. Alhamdulillah. Rezeki Ramadan. Rezeki Allah. Oh, masih kaut lagi. Kita masih kaut lagi. Okay, ikang ada sikit lagi. Ikang ada sikit lagi. Sikit orang kelaut bulan-bulan puasa ni. Alhamdulillah. Ada sikit lagi, ada sikit lagi. Masih kaut lagi. Kak curuk pun tak tubik lagi. Cuma kak curuk siang ya. Mak malam tak tubik lagi. Masih cuti Kelang. Terima kasih banyak sayang-sayang Rodong Pok yang selalu follow Pok ni. Selamat berpuasa. InsyaAllah kita ada cerita orang kelaut. Kita kongsi semula. Panah molek ni. Oh, panah molek boh. Berarti kita pun kehabisan gas dah. Okey. InsyaAllah kita jumpa lagi. Mas.
Assalamualaikum. Ha, kena timba.